Dah nak start. Oh, ada orang buat renovation kat belakang. Aduh, time-time ni lah nak buat renovation. Okay. Oh, petang semua. So hari ni aku nak buat unboxing saja dulu sebab aku baru dapat benda ni. Sebagaimana korang tahu, aku ada cakap kat video lepas aku nak tukar helmet baru kan. So helmet tu dah sampai. So yang ni consider product review lah. But first kita buat video unboxing. Korang nak tahu helmet apa? Helmet tu adalah ini dia. Korang tahu model apa ni? Ini adalah Rurox. So aku baru dapat dia punya barang. So aku tak buka lagi. Masih dalam kotak. So macam mana korang nampak? Kotak dia besar tu. Sini adalah Rurox Platinum Ronin. So consider Rurox Ronin ke lah. So aku nak share kat korang dia punya unboxing lah. So let's open it up. Pisau. Wow, tu dia kotak Rurox. Warna hitam tu, cantik tu. Balik. Tengok ni, korang nampak? Ada logo Rurox ni. Awesome. So jom. So this is the Rurox unboxing. So kotak dia pun dah nampak awesome. Gelap, matte black, biasa ni. So kat sini ada dia tulis, korang tak pasti korang nampak ke tak. Sini ada logo Rurox and Protection Engineer. So other than that, it's very simple. Let's open it up. Dalam ada helmet. Kita buka dulu. Wow, ringan tu. And then ada dia punya buku, stiker. And this one is dia punya key lah. And dia datang sekali dengan extra visor. Visor gelap. Went wrong, dia black. Awesome. Tu je. Okay. So masa tu ditunggu-tunggu kan. So daripada rasa ni kan, helmet ni ringan. Jom. Tapi kita tengok dulu lah. Kita tengok apa ada dalam ni. Jom. First, ni dia punya untuk tukar visor. This is for visor locking mechanism, which is yeah, dia masih guna LNT. And then dia ada stiker. And then yeah, more sticker. This is something like instruction manual, which is a very dope poster. And at the back they have their instruction manual. Kat sini dia ada tunjuk macam mana nak buat fitting, tukar and all those things lah. So macam nak pakai pun ada je. Ada kat belakang tu ada orang tengah buat construction lah. Very good time to do a video. Damn it. So this one is finished. Kita pergi tengok dekat helmet. Okay, akhirnya tak ada suara di belakang. Rasanya lah. So jom kita buka. Come on man. Seriously? Okay kot. Boleh. Okay, jom kita unboxing.
Oh, ringan tu. Serius. Oh man. This is the Rurox Platinum Ronin. Kita tengok apa awesome dia, cool gila. Dia ada chain curtain, the finishes memang cantik lah, serius cantik. Keras sikit. Dia ada sedikit keras, dia boleh longgar kan. Ini adalah Rurox Ronin, Rurox Atlas Platinum Ronin. Dia bukan yang Ronin yang first Ronin. Yang first Ronin tu dia special edition, warna gold. Tapi yang ni not a special edition, but still design same, just colour dia difference. So nampak? Dia punya design memang awesome lah. Serious. Like, man, it looks so dope. Looks so cool, man. Seriously, I really can't wait to ride with this. Okay, macam mana korang tahu, this Rurox adalah company yang sebelum ni dia buat ski punya helmet. So this is the first lineup of helmet, motorcycle helmet that they do. So consider Atlas ni model pertama lah. So okay lah, the finish is quite nice lah. Ni kalau warna merah kan, if it's a red colour, it will match with my bike. Seriously. Okay, about the helmet. Ini adalah helmet Rurox Atlas. Rurox Atlas. Their first lineup. Harga dia orang dah lebih kurang around 400 USD and above. So the basic model, which is the Atlas Core, tak ada design apa, is about 400 USD. And then helmet, semua helmet Atlas is made with a aerospace grade carbon fiber. Maknanya dia carbon fiber tapi yang aerospace something lah. Dia consider carbon fiber lah yang lagi ringan dan lagi kuat. Dia punya locking mechanism, dia guna fin lock system. Maknanya dia tak guna double ring, dia guna macam magnet. Macam tu. Kalau nak letak balik, dia just lock. Dan dia kata memang tahan lah. So bila dah lock je ni, dia takkan. Oh, okay. Wow. Oh, legit. Gila senang. Memang takkan keluarnya lah, considernya. So okay. Satu lagi, helmet ni sebenarnya dia ada intercom sendiri, which is a shockwave system. Kat belakang ni dia letak, integrated to the helmet. Tapi aku tak dapat lagi. Mungkin next week or tengoklah. Kalau aku dapat, aku akan pasang dan aku tunjukkan korang lah. Helmet ni ada 5 ventilation system kat depan dan 6 outflow ventilation. So macam korang tahu, dia punya ventilation kat depan ni ada satu. Yang ni kau boleh tutup buka kat dalam ni. Dia ada macam mekanisme lah. Chain curtain and tepi-tepi ni semua passive lah. Maknanya dia akan sentiasa terbuka, bukan aktif. And then other than that, helmet ni memang betul-betul ringan. Serius. Yang 6 ventilation tu ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Orang dekat internet, diorang kata dia punya visor ni susah sikit nak buka, tapi keras sikit lah. Dia ada 3 ni status, 1 buka habis, buka separuh dan fully close. Okay, jom test dia punya fitting. First of all, I need to loosen up. Let's take this out. Yeah, fit very nicely with my. Yep, this is my size.
no movement. Very spacious. Okay lah. Aku rasa macam saiz K3SV aku. Just dia lagi padat kat bahagian dalam ni tau. Dia lagi secure. Jom. Aku akan tukar visor ni. Kat dalam ni ada ventilation. Other than that, it smells like plastic. No, it's not plastic. I'm not sure what smells this, but yeah, fit nicely. Very nice. Cleaned up. Okay. A bit weird lah. Janggal sikit with the pin lock system. Not used to it yet, so wow. Okay, aku tak rasa apa-apa pressure point, anything. Just it feels nice. Feel really nice. Tu punya view. Okay. Aku notice tu punya vision lah, view lagi besar, lagi terang. Tapi bahagian ni lah rasa pelik sikit. Aku tak tahu ada ni kan, ada hidung. Got some nose pointy here. I feel a bit weird, but I think should be okay. Not a big deal. Doesn't touch my nose. Yeah, still got a lot of gap. Yeah, it's so dope. Oh, new helmet. Some is carbon fiber, aerospace carbon fiber. Ow, ow, my hair. It does eat my hair a bit. Okay lah, overall dia punya fitting memang nicely dengan aku punya. Ni size L, 59 ke 60 cm. Memang nice lah untuk aku. Ini video ni hanya untuk unboxing saja. So aku akan test hammer ni akan jadi hammer daily aku. Akan ganti aku punya hammer K3SV. So akan test dia punya rasa and everything lah. So itulah. Aku tengah fikir macam mana aku letak GoPro aku. Mungkin aku terus letak kat sini kot. So I'll tell you guys anything about it. Let me try it a few weeks, or yeah, give me a few weeks, then I give you my final word on this. Aku akan buat satu lagi video macam mana nak tukar visor, dan maybe bila aku dapat shockwave tu dia punya intercom system sini untuk letak bunyi shockwave dan terus ada audio. Aku rasa itu je untuk video kali ni. Aku nak tunjukkan korang cara unboxing. Kalau korang berminat, aku akan kalau korang berminat untuk beli hammer ni, aku akan letak link kat bawah dan korang boleh check it out lah. Diorang ship worldwide, termasuk Malaysia. So siapa yang minat boleh tengok kat link ke bawah. Dan dah, memang serius lah, cantik tu. Aku akan keluar kejap kedai, test out this dope ass helmet. So kalau korang ada apa-apa komen kat bawah, korang boleh komen kat bawah. Apa-apa yang aku jawab, aku akan jawab. Rasanya tak ada apa-apa lagi. So next video aku akan buat review, or pasang shockwave or tukar visor. See which one come first. So tu je untuk hari ni. Tak ada apa-apa nak cakap lagi. Macam biasa, comment, like, subscribe. Bye. Jom. Okay. Ya, dah.
masih buat construction kat belakang. Bila nak habis ni, aduh. Dari tadi tak habis ni lah. Video pun susah. Kena tak sabar nak buat ni. Dah habis. Belum lagi.